Julio. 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 Apa guna bersedih hati malam kan masih muda. Ayo na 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 bulu meriah depan tu. Ruang ni sekarang bunyi sepi. Tunggu lagi 3 bulan ni, 4, 5. 3, 4, 5. Gaji bulanan dah free. Topeng tu topeng dan tambah lagi hutang. Terima kasih.
Basuh baju, basuh baju, basuh baju. Malam ada orang, weh. Malam ada orang, weh. Ayalah, air pun ada. Minum aja. Naina nak tutup. Pukul 10 tutup. Naina. Naina. Kapala. AK lagi awal tutup. Perdiani AK. Alah kau orang ni semua. Alah NBB ni. NBB.